الحمد لله الحمد لله القائم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون مسلمين yang dirahmati Allah sekalian saya berpesan kepada diri saya dan hadirin jemaah sekalian, marilah bersama-sama kita memperkasakan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, dengan melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan kita dapat mengecapi kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Khutbah pada hari ini akan membicarakan tajuk Malaysia Prihatin. Hadirin Jumaat yang dikasihi sekalian, dalam beberapa hari lagi negara kita akan menyambut hari kemerdekaan kali ke-64. Oleh itu, mimbar pada hari ini mengambil kesempatan untuk mengucapkan selamat menyambut hari kemerdekaan kepada rakyat Malaysia dengan tema Bulan Kemerdekaan Malaysia Prihatin. Prihatin bermaksud mengambil berat dengan memberi perhatian serta cakna terhadap sesuatu perkara. Manakala tema Malaysia Prihatin membawa maksud kebersamaan rakyat Malaysia berganding bahu memerangi dan melawan pandemik COVID-19 tanpa mengira status ideologi politik. Begitu juga setiap daripada lapisan masyarakat dan individu, sama ada kerajaan dan pembangkang, penjawa awam maupun sektor swasta, perlu menterjemahkan solidariti meraihkan hari kebangsaan dengan bersatu padu melawan pandemik COVID-19. Mengambil semangat dari slogan Malaysia Prihatin, ia perlulah disemarakkan dalam sanubari rakyat Malaysia bagi mengukuhkan asas perpaduan dan kesejahteraan negara. Ini selari dengan ajaran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menekankan keamanan sejagat dan keharmonian masyarakat. Bermula di kota Madinah agar semua manusia dapat menjalani kehidupan dengan aman dan damai. Ini berasaskan kepada kejadian manusia yang tercipta dari pelbagai etnik, bangsa dan keturunan. Hakikatnya ini merupakan fitnah. Ini merupakan fitrah kehidupan yang perlu diterima oleh setiap insan. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Hujurat ayat ke-13. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Wahai umat manusia, sesungguhnya kami telah menciptakan kamu dari lelaki dan perempuan, dan kami telah menjadikan kamu berbagai bangsa dan bersuku puak supaya kamu berkenal-kenalan dan beramah mesra antara satu dengan yang lain. Sesungguhnya semulia-mulia kamu di sisi Allah ialah orang yang lebih bertakwa di antara kamu, bukan yang lebih keturunan atau bangsanya. Sesungguhnya Allah
Maha mengetahui lagi maha mendalam pengetahuannya akan keadaan dan amalan kamu. Hadirin yang dirahmati Allah, selama 64 tahun kita mengecapi nikmat kemerdekaan dan keamanan. Marilah kita mengucapkan syukur di atas anugerah Allah yang tiada bandingannya ini. Bersesuaian dengan tema kemerdekaan, sebagai rakyat Malaysia, sikap dan semangat prihatin dapat direalisasikan dengan sokongan dan bantuan yang dapat kita salurkan kepada masyarakat. Selain itu, usaha yang dilakukan dengan tidak berbelah bagi untuk membangunkan negara semenjak mengalami pandemik COVID-19 merupakan tuntutan di dalam ajaran Islam yang mementingkan sikap prihatin cintakan negara, masyarakat dan persekitaran. Ini selari dengan sikap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mencintai kota Madinah, tempat asal kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebuah hadis daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menzahirkan ungkapan cintanya kepada Madinah sebagaimana berikut: Ma atyabaki min balad wa ahabbaki ilai walau la anna qawmi akhrajuni minki ma sakantu min ghairiki. Alangkah baiknya dirimu wahai Mekah, dan betapa cintanya diriku terhadapmu, seandainya kaumku tidak mengeluarkanku daripadamu, niscaya tidak menjadi tempat tinggalku selain daripadamu. Riwayat Tirmizi. Sesungguhnya tanpa perasaan cinta dan prihatin terhadap tanah air, banyak perkara buruk akan berlaku dan tidak akan ada keinginan untuk menyumbang dan membela kedaulatan negara. Oleh itu, semua rakyat perlu menunjukkan sikap toleransi untuk bersama-sama berhadapan dengan situasi sukar dengan menghulurkan bantuan dan sokongan mengikut kadar kemampuan kepada negara maupun masyarakat. Hadis daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ahabbun nas ila Allah anfa'uhum linnas." Manusia yang paling dicintai oleh Allah adalah yang paling bermanfaat bagi manusia. Muslimin hadirin yang dikasihi sekalian, realitinya pendekanan semangat Malaysia prihatin dalam slogan sambutan Hari Kemerdekaan kali ini menunjukkan betapa pentingnya keamanan dan keharmonian. Ini kerana keamanan adalah anugerah dan nikmat Allah yang tinggi nilainya kepada kehidupan manusia. Setiap rakyat Malaysia perlu menyuburkan nilai kerjasama yang erat yang dapat menyumbang ke arah keamanan dan keharmonian negara. Dalam aspek keamanan adalah menjadi tanggungjawab kepada pemimpin untuk terus memastikan keamanan dan keharmonian dapat terus dipelihara. Ini merujuk kepada kestabilan politik, keyakinan dan harapan rakyat untuk melihat negara terus diterajui oleh kepimpinan yang konsisten membantu meringankan beban rakyat dan berintegriti. Sebuah hadis daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati fal imamu allazi 'ala an-nasi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyyati." Setiap kalian adalah pemimpin dan setiap pemimpin akan dipertanggungjawabkan atas apa yang dipimpinnya. Imam adalah pemimpin yang akan dipertanggungjawabkan atas rakyatnya. Hadis riwayat Bukhari. Sebagai rakyat yang mendukung prinsip kedaulatan undang-undang, kita mengharapkan keamanan dan keharmonian yang dikecapi hari ini terus terpelihara daripada pergolakan dan perbalahan. Justeru, pemimpin dan rakyat hendaklah sama-sama berganding bahu memastikan negara sentiasa aman, harmoni dan selamat, bukan sahaja daripada perpecahan dan pergolakan, malah daripada cengkaman pandemik COVID-19. Hadirin yang dikasihi sekalian, tidak dinafikan
Cabaran negara dalam mendepani tahun-tahun yang mendatang adalah dalam situasi yang amat sukar akibat kesan pandemik COVID-19 ini. Cabaran terhadap persekitaran dan pembangunan negara dari sudut ekonomi, sosial dan keselamatan juga amat besar. Bahkan lebih terkesan lagi, dari sudut kesihatan jasmani, jiwa dan mental rakyat negara ini. Namun, kita perlu istiqamah dan bertekad untuk menangani krisis dan melawan COVID-19. Ibarat bulat air kerana pembetung, bulat manusia kerana muafakat. Setiap masyarakat perlu sedar, kejayaan dalam perjuangan menentang dan menghampuskan pandemik COVID-19 hanya akan berakhir sekiranya semua pihak mempunyai tahap keprihatinan yang tinggi untuk memeranginya. Jika kita mampu ditampilkan menerusi kesedaran dan kepekaan terhadap wabak ini, maka tidak mustahil kita dapat mengharungi hari-hari yang mendatang dengan kekuatan mental, jasmani dan rohani. Biarpun belum berjaya sepenuhnya, namun kita sangat mengimpikan seperti mana kehidupan masa lalu secara normal. Inilah ujian hidup yang ditentukan oleh Allah untuk kita. Kita akan terus berbaik sangka dengan Allah. Dia akan mengurniakan kesembuhan, melapangkan dan memberi kemenangan di sebalik setiap takdirnya. Bahkan apabila Allah yang Maha Penyayang telah menentukan takdirnya, maka kita perlu yakin bahawa kasih sayangnya mendahului kemurkaannya. Muslimin hadirin yang dikasihi, antara pengajaran dan penghayatan daripada khutbah hari ini untuk dijadikan pedoman kita adalah, pertama, umat Islam hendaklah sentiasa prihatin dan mementingkan soal akidah, syariah dan akhlak dalam meneruskan kehidupan ini. Kedua, umat Islam hendaklah sentiasa berusaha, berdoa dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala untuk membantu negara dalam menangani dan melawan pandemik COVID-19. Dan ketiga, umat Islam hendaklah mengamalkan sikap prihatin dan ambil berat ke arah kebaikan kerana ia merupakan sifat yang terpuji dan sangat digalakkan dalam Islam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. Dan orang-orang yang beriman, lelaki dan perempuan, setengahnya menjadi penolong bagi sesetengah yang lain. Mereka menyuruh berbuat kebaikan dan melarang daripada berbuat kejahatan, dan mereka mendirikan sembahyang dan memberi zakat serta taat kepada Allah dan Rasulnya. Mereka itu akan diberi rahmat oleh Allah. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa lagi Maha Bijaksana. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Azim wa naf'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikri hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم إنا نسألك بحرمة هذا اليوم المبارك أن تكشف عنا كربتنا وأن تغفر لنا ذنوبنا وأن ترزقنا من حيث لا نحتسب برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين ورزقنا من الطيبات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله
وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله، اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Hadirin yang dirahmati Allah, sekali lagi khatib ingin mengingatkan supaya sama-sama kita sentiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengawasi diri dan keluarga kita daripada perbuatan keji dan maksiat. Dalam masa yang sama, kita terus berdoa agar seluruh negara kita sentiasa dirahmati dan dilindungi daripada segala bentuk ancaman serta penularan wabak COVID-19. Untuk itu, terimalah dengan baik saranan pihak kerajaan supaya mendaftarkan diri kita melalui aplikasi MySejahtera untuk mendapatkan suntikan vaksin yang telah disahkan oleh pihak Kementerian Kesihatan Malaysia. Mudah-mudahan kita tergolong dalam kalangan hamba-hamba Allah yang bersabar ketika menempuh segala penyakit yang menimpa, berdisiplin mematuhi SOP dan tata cara amalan kebiasaan baharu untuk memerangi wabak COVID-19 demi keselamatan diri serta masyarakat. Dalam kita berhadapan dengan wabak ini, janganlah kita mengambil jalan mudah dengan memudarat dan menyakiti diri sendiri. Kita mestilah berjiwa besar, sabar dan kuat mental serta fizikal berasaskan keimanan yang mantap. Marilah sama-sama kita memperbanyakkan selawat ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam firman-Nya, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim 'ala sayyidina wa maulana Muhammad sayyidil mursalin وارض اللهم عن أصحابه وقرابته وأزواجه وذرياته أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بنبيك الأمين ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العظمى أن تحفظ بعين عنايتك الربانية وبحفظ وقايتك الصمدانية جلالة ملكنا المعظم سلطان سلانور سلطان شرف الدين إدريس شاه الحاج ابني المرحوم سلطان صلاح الدين عبد العزيز شاه الحاج. اللهم أدم العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منك لولي عهد سلانور دنكو أمير شاه ابني السلطان شرف الدين إدريس شاه الحاج في أمن وصلاة وعافية بمنك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أطل عمرهما مصلحين للموظفين والرعية والبلاد وبلغ مقاصدهما لطريق الهدى والرشاد. يا الله engkaulah Tuhan yang maha berkuasa. Kami bersyukur kehadiratmu yang telah mengurniakan rahmat dan keberkatan kepada negeri ini yang terus sejahtera dan maju serta rakyatnya bersatu padu di bawah naungan dan pimpinan raja kami sebagai ketua agama Islam di negeri ini. Ya Allah, jadikanlah kami ini hamba-hambamu yang sentiasa meninggikan kalimah dan agamamu. Hindarilah kami dari kelompok dan golongan yang suka mencela, mencaci dan menghina agamamu. Ya Allah, kurniakanlah petunjuk kepada kami untuk mendirikan salat fardu 5 waktu secara berjemaah, menunaikan zakat melalui lembaga zakat Selangor, mewakaf dan meninfak harta melalui perbadanan wakaf Selangor dan tabung infak jariah umat Islam Selangor, serta infak kepada anak-anak yatim melalui Yayasan Islam Darul Ihsan. Allahumma ya dafi'al bala, idfa'anna hadal wabak,
والبلاء والمرض والشدائد والمهن بلطفك يا لطيف إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة الأقرب محمد سيدنا محمد وسلم وباسق المقرب محمود إنك لا تحفظ استووا استووا اعتدلوا bacaan dalam salat adalah dengan riwayat Ruwais dari qiraat Yaqub. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت ولك الحمد على ما قضيت ونستغفرك ونتوب إليك نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم ادفع عنا الوباء. اللهم ادفع عنا الوباء. اللهم ادفع عنا الوباء والغلاء والربا والزنا والمهن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة
وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم إنك أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وخجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم بدد شملهم وفرق جمعهم وشتت كلمتهم وزلزل أقدامهم وسلط عليهم كلبا من كلابك. يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله، اللهم يا منزل الكتاب ويا مجري السهاب ويا هازم الأحزاب، اهزمهم وانصرنا عليهم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.